Hi guys, welcome back to my vlog. So hari ni aku nak buat kabel management. Pada siapa yang tengok video aku sebelum ni, aku ada install satu TV dan aku unboxing. So hari ni sambungan daripada video tersebut, aku nak buat kabel management vlog pasal unboxing hari tu. Dan aku install dekat aku punya ruang tamu, installation daripada TV, kabel dan ke mana kabel tu akan pergi. Aku akan review sikit apa yang aku beli. Aku beli daripada Lazada, mostly daripada China lah. So apa yang aku ada dekat tangan aku sekarang yang boleh buka, aku ada optical fiber audio. Sini kita ada mount untuk kabel management, kat sini kita ada kabel management. So sekarang yang korang boleh tengok ni lah dia punya setup yang aku dah buat hari tu. Bila dah selesai setup hari tu, sebenarnya tak selesai lagi. Ada beberapa benda yang kita perlu tukar supaya lebih cantik. So korang boleh tengok dekat sini ada kabel yang terkeluar. Sepatutnya kita boleh masuk dekat lubang tepi ni, tapi aku memulakan kabel yang panjang, dan sebab tu aku beli dulu. So jadi sekarang ni aku ada 4 barang lah yang aku beli. Yang pada asalnya kabel yang asal tak cukup panjang. So hari tu kabel HDMI tak cukup panjang, aku dah settle. So yang ini aku cari balik kat Lazada dan aku cari saiz yang lagi panjang. So sekarang yang pertama aku ada optical fiber audio cable untuk daripada soundbar terus connect ke TV. So sekarang ni aku tak ada pilihan. Bila kabel dia tak cukup panjang, aku terpaksa potong kat sini terus. Sepatutnya kalau nak cantik lah, kita boleh tarik ke sini masuk dalam lubang, ataupun kita sorok, kita masuk belakang TV terus ke sana. So dia banyak kerja sikit, tapi dari segi kualiti kerja cantik lah. So ini daripada jenama Vention. Kedua, kabel mount untuk sangkut kepala-kepala kabel. So ini aku rasa amat berguna. So tak payah nak capai-capai dekat belakang TV. Aku letak benda ni kat belakang TV. Dan ini kabel management. So mana yang kabel berselerak, kita boleh satukan dengan cara kita ikat. So ini dia boleh potong tau. Yang keempat, aku ada USB kabel, menggantikan USB kabel aku yang sebelum ni. USB kabel lama, tapi ni dah rosak, tak boleh connect, tak dapat apa-apa. Jadi ni perlu diganti. So aku gantikan. Ini jenama Vention juga. Aku dah buang plastik dah, aku try tu. So 3 meter memang cukup panjang. Jadi soket connector dia ada dekat sini. So soket connector dia ada dekat sini. Akan tarik masuk ke dalam lubang kabinet belakang ni, dia akan keluar ke bawah. So akan keluar ke bawah. Aku akan tarik sampai ujung. So sini hard disk aku. So aku tak payah nak access ke dekat belakang. Aku just cucuk kat sini. Dah senang untuk aku tengok movie. Original punya ni, dia sebelah kan tak panjang, kena tukar. So kita tengok dia punya saiz. So ni panjang, yang keluar. Tengok even kalau aku lipat dua pun still panjang. Nice. Dekat sini so ada benda pelindung ni, kita cabut dulu. Bagus lah barang ni, kualiti.
sini memang ada tulis Venture, tak mahal je. Aku akan share dekat description dia punya link. Baru tu kan label management kan. Dia ada tulis tau, based on user, tapi takkan pendek ni ya. Dekat sini aku sampai sini confused. Aku ikut logik akal lah, sebab yang ni pun kabel yang ni pun tak tebal sangat, so mungkin yang tebal boleh lah ambil panjang-panjang. Ambil sampai logo dia. Ni kabel power soundbar dengan woofer. So sini ada punya management. So mana yang panjang tu aku akan lipat dua. Sini akan letak 3. Aku akan letak dua, 3 sampai sini. Letak sana dulu. Mungkin kat ni biasanya 2 kali kalau aku buat kat sini.
gunting pula tangan. Aduh. So kalau nak buat kerja-kerja macam ni kena berhati-hati lah. Bukan gunting je, bateri. Lepas tu item tersebut, contohnya TV sekarang, benda-benda ni semua sensitif. So kena berhati-hati. Kalau elektrik, tutup api dulu. Kabel yang mana aku tak selalu omong macam USB, aku akan sangkut dekat sini. So ini bagus tau. Mana korang ada kabel-kabel yang tak selalu guna, yang cabut buka, so boleh mountkan kepala dia dekat sini. Untuk korang ada banyak phone, banyak kepala, banyak charger, so boleh pakai benda ni. Aku beli 4 ni sebab aku rasa benda ni bagus. Dan aku banyak kabel, so kita boleh senang capai. Dan dia tak akan sedia, dia tak akan tercabut ataupun terjatuh. Jenis yang berada di atas meja. So untuk soket ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 mount kabel yang kau boleh sangkut dekat sini. Dan gam dia kuat, jenis 3M. Dia nama daripada TOPK. So aku tarik USB aku hujung sampai sini. So ini hard disk aku. So ni hard disk. So boleh cucuk terus kat sini. So ini je lah, tinggal kabel lebihan. Kabel woofer dengan kabel soundbar. Kabel soundbar ada 2, power 1 dengan optical digital audio. Aku start daripada bawah ni, kemudian sini, naik atas sini. So kabel audio dia panjang, so aku lipat 2 dan aku hubungkan dengan kabel yang lain. Dan ni kat sini aku letak kabel mount. So kat sini nampak kemas lah. So sekarang dah siap lah kabel management. So sekarang aku nak test sama ada berfungsi atau tak kabel-kabel yang aku beli tu. So kita masuk ke sini pula. So soundbar pun berfungsi. So soundbar berfungsi. So kabel optical kabel berfungsi. Dan USB pun berfungsi. So semuanya pasti. Okay guys, so itu saja vlog aku untuk hari ini. Dan jangan lupa tekan button like, subscribe channel aku. Kita jumpa pada video akan datang. Okay, ciao dulu.